kita di Malaysia, juga sahabat Sandai yang melayani kami di sini. Juga kami ucapkan selamat hari raya Aidilfitri kepada pihak Pusat Persarana Malaysia dan juga Faham KSA. Selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kami warga KK Train Driver MSR 2017 ingin mengucapkan selamat hari raya buat keluarga tercinta di Malaysia dan juga kepada pihak urusan Persarana Malaysia dan juga Faham KSA. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Okay.